وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian kita pada hari yang bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita berkumpul dan meneruskan pengajian dalam tafsir. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menjauhkan kita daripada segala bala, segala bencana, segala musibah di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah mematikan kita dalam husnul khatimah dan memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, keselamatan di dunia dan keselamatan di akhirat, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Pada pengajian yang lepas kita sedang membicarakan ayat 154 daripada Suratul Nisa, yang mana di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang maksiat yang dilakukan oleh Banu Israel. Allah Subhanahu wa taala menceritakan berkenaan dengan kekufuran mereka. yakni Bani Israel ini adalah satu kaum yang mana ramai para anbiya dan mursalin dipilih di kalangan mereka. Akan tetapi kebanyakan daripada mereka tidak mensyukuri nikmat yang diberikan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Dan mereka melihat mukjizat para anbiya, akan tetapi ia tidak membawa mereka kepada keimanan. Bahkan mereka menzalimi diri mereka dengan kekufuran dan melanggari perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada larangan yang mereka melakukan adalah peristiwa yang dikenali sebagai Yaumus Sabt. Maka di dalam ayat ini Allah mengingatkan kepada kita akan peristiwa ini, apa yang dilakukan oleh mereka apabila mereka dilarang untuk memancing. Akan tetapi mereka tetap melanggarkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ada perkara yang saya tidak membicarakan pada minggu yang lepas, yang mana juga daripada perkara yang penting untuk kita faham. Kenapa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada mereka perkara-perkara yang agak berat? Cuba kita bayangkan, Allah Subhanahu wa taala melarang mereka memancing. Allah melarang mereka memancing pada hari Sabtu. Sedangkan mereka ini tinggal di kawasan lautan, yakni tepi laut. Dan memancing ini adalah daripada keperluan mereka. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menguji mereka dengan mengharamkan mereka memancing. Jadi pada zahirnya kita lihat ini agak larangan yang berat. Cuba kita bayangkan, kalau kita sekarang ini Allah melarang kita bekerja pada hari Sabtu, haram hukumnya. Semua orang nak kena duduk rumah. Senang ke susah? Kalau ada perintah tidak boleh bekerja tiap hari Sabtu, tidak boleh. Mesti wajib cuti. Barang siapa ini bekerja, ini berdosa. Ini adalah larangan, bagi kita adalah larangan yang berat. Ada daripada kita yang memerlukan untuk bekerja, ada yang memerlukan perniagaan. Hari Sabtu mungkin lebih banyak pelanggan, misalnya lebih kat Geylang kan. Sian orang Geylang. Sabtu minggu yang banyak orang datang Geylang kan. Jadi soalannya adalah kenapa Allah Subhanahu wa taala mengenakan hukum mahkam seperti ini. Begitu juga kita lihat Bani Israel ini, Allah Subhanahu wa taala melarang mereka memakan daging, sebahagian daripada daging. Mereka tidak boleh memakan yakni daging yang berada yakni pada tulang. Tidak dibolehkan. Jadi maksudnya bila nak makan daging pun nak kena tengok. Ada jenis daging yang mereka boleh makan, ada yang tidak boleh makan.
Allah juga ini mengharamkan mereka memakan lemaknya. Jadi ini semua adalah benda-benda yang diharamkan ke atas mereka. Tapi soalannya adalah kenapa larangan yang keras seperti ini? Dan apabila mereka nak melakukan solat, hanya wajib mereka melakukan solat di tempat-tempat yang tertentu. Bukan macam kita sekarang. Kita boleh solat bawah blok pun kita boleh solat. Dekat tepi laut pun kita boleh solat. Tapi mereka tak boleh. Nak solat dia nak kena pergi macam masjid dia. Dalam bahasa Arab panggil bi'ah. Tempat yang ni ibadat mereka. Itu sebab kita lihat sampai hari ni mereka, agama mereka sampai hari ni begitu. Dia kalau nak beribadat, dia nak kena pergi dekat, dia tak boleh sembarang yang beribadat kat mana-mana. Dia nak kena pergi dekat dia punya masjid dia. Yang hari ni dikenali sebagai apa? Sebagai sinagog. Begitu juga dengan orang Nasrani. Jadi kita lihat beza yakni umat Nabi SAW dengan umat-umat sebelumnya. Sebab umat-umat sebelumnya ibadat mereka khusus pada tempat-tempat yang tertentu. Tetapi Nabi SAW ini mengatakan innama ju'ilatil ardu li masjida atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yakni daripada 5 perkara yang dikhususkan bagi Nabi SAW adalah bumi ini dijadikan masjid bagi umat Nabi SAW. Kita boleh melakukan salat bila-bila masa di mana saja kita berada. Baik, soalannya adalah kenapa dikenakan hukuman yang keras, larangan yang berat yang wajib mereka nak kena melakukan. Kalau nak taubat nasuha, bunuhlah diri. Bunuh diri. InsyaAllah Allah akan ampunkan dosa. Kalau hari ni macam mana? Agak-agak ada tak masalah ya? Banyak pula jadi kes jadi suicide. Sekarang ada dah banyak ini orang bunuh diri. Sebab bunuh diri bukan kerana taubat, tetapi bunuh diri sebab tidak tahan dengan kehidupan. Jadi jawapannya adalah disebabkan kekufuran mereka, disebabkan kedegilan mereka, tidak mematuhi perintah anbiya. Banyak soal, kenapa kita nak kena lakukan, kenapa Allah mewajibkan, kenapa banyak sangat kenapa jadilah begini. Itu sebab Nabi SAW mengajarkan kepada kita jangan banyak bersengketa tentang hukum ahkam. Sebab ditakuti ia akan diberatkan ke atas kamu, seperti mana ia diberatkan ke atas umat yang sebelum kamu. Jadi ini juga perkara yang penting kita nak kena faham ya. Kita ada satu peristiwa Allah Subhanahu wa taala apabila menurunkan ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Ayat ini mengatakan kalau kamu menyembunyikan sesuatu dalam hati kamu ataupun kamu menzahirkannya dengan kamu mengamalkannya, maka Allah tetap akan menghisap kamu. Yani maksudnya satu orang kalau niat nak melakukan maksiat, maka dia akan mempersoalkan atas niatnya. Wah, ini berat. Satu orang ini niat nak melakukan maksiat. Sebab ada orang ini dia tak melakukan maksiat tapi dia ada niat, tapi dia lawan dirinya kan. Dia lawan dirinya supaya dia tak melakukan. Tetapi pada awal Islam, kalau satu orang itu ada niat sekalipun, dia tanggung dosanya. Jadi sahabat datang kepada Nabi SAW mengatakan, ya Rasulullah, ini adalah perkara yang agak berat. Maka Nabi mengatakan, janganlah kamu jadi seperti Bani Israel. Bani Israel yang mengatakan, sami'na wa asaina. Kami dengar dan kami tak mau ikut. Yani mereka banyak sangat protes. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mengajarkan, katakanlah sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taat. Jadi apabila mereka melakukan sedemikian, maka Allah mengangkat hukum itu. Apa Allah mengatakan? Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Yani manusia ini apabila dia melakukan perbuatan yang baik, dia dapat pahalanya. Apabila dia melakukan perbuatan yang tidak baik, dia dapat dosanya. Tapi kalau dia sekat niat saja, dia tidak mendapat dosa.
Nampak tak? Kalau dia tidak diiringi dengan perbuatan. Tetapi kalau dia niat melakukan kebaikan, dapat pahala kita dapat pahala, wahai jemaah sekalian. Masya Allah. Ini adalah kelebihan yang Allah memberikan memberikan kepada umat Nabi SAW. Kalau niat melakukan kebaikan, belum lagi buat, dah dapat pahala dah. Tapi kalau niat melakukan tidak baik, tak dapat apa-apa selagi dia tidak melakukan. Tetapi berbeza dengan umat-umat dahulu. Umat-umat dahulu yang niat sahaja, kena dosa. Walaupun dia tak buat, nak kena taubat kepada Allah. Tetapi umat Nabi SAW, Allah memberikan kepada kita kelebihan. Jadi banyak perkara yang dimudahkan oleh Allah. Banyak perkara dalam Islam dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan ini adalah rahmat yang dibagi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bani Israel diperintahkan supaya tidak memancing pada hari Sabtu, tapi mereka melanggar juga. Allah melaknati mereka, kena lagi laknat. Sebab sebelum ini kita menceritakan tentang apa? Allah mengangkat gunung di atas kepala mereka supaya mereka berpegang kepada kitab Taurat, sebab mereka kufur kepada ajaran Nabi Musa AS. Maka Allah yang mengangkat ini gunung ini ke atas mereka, mengatakan kalau kamu tidak berpegang kepada Taurat, kesemua kamu ini akan dibinasakan. Maka mereka apabila melakukan sujud, mereka melakukan begini. Lihat dari gunung ini ke atas, sebab terpaksa. Jadi apabila mereka masuk ke Baitul Maqdis, bila diperintahkan untuk sujud, mereka melakukan begini juga, sebab mereka takut. Kalau mereka tak sujud, takut ini ada benda yang jatuh di atas, daripada atas mereka. Sampai hari ini mereka sujud begini. Mereka ke bawahkan badan, lepas tu tengok ke atas. Inilah perkara yang paling bin ajaib. Kita dalam solat yang kita dilarang ini untuk apa? Untuk kita memalingkan muka. Barang siapa memalingkan mukanya, ini sebab pahalanya habis dalam solat. Sebab kita ada hadis Nabi SAW. Nabi melarang kita bila kita melakukan solat, jangan kita melakukan begini. Ini adalah perbuatan yang masalah. Barang siapa yang memaling yang di mukanya, Allah memaling daripadanya. Ini kita ada mafhum ini hadis begitu. Jadi keadaan mereka begitu. Banyak sangat kekufuran yang dilakukan oleh mereka, maka Allah melaknati mereka. Sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada ayat. Kita dah sampai ayat 155 ya. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fabima naqdihim mitsaqahum wa kufrihim biayatillah wa qatlihimul anbiya'a bighairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'allahu 'alaiha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Jadi kita lihat ayat ini sambungannya daripada ayat yang sebelumnya. Allah mengatakan disebabkan mereka sentiasa melanggar perjanjian mereka dengan Allah. Disebabkan mereka sentiasa melanggar perjanjian mereka dengan Allah. Ini perkataan mitsaq. Dia membawa maksud sesuatu yakni perjanjian yakni yang besar, yang kukuh. Mitsaq. Apakah perjanjiannya? Apakah perjanjian mereka? Yakni perjanjiannya adalah berpegang kepada kitab Taurat, beriman kepada Allah. Ini adalah perjanjian. Beriman kepada Allah dan laksanakan perintah Allah. Beriman kepada Allah dan melaksanakan perintah Allah. Maka mereka telah melakukan perjanjian bersama Allah. Tetapi apa jadi? Mereka mengingkarinya. Mereka tidak beriman dan tidak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Maka Allah melaknati mereka. Tapi ada orang mungkin dia mengatakan, tapi ini Bani Israel, kita Alhamdulillah, kita umat Nabi SAW, kita insya-Allah diselamatkan. Ni kita nak kena faham ya. Kenapa Allah menceritakan kita kisah ini? Sebab kalau kita seperti mereka, akibat yang sama pun akan kena kepada kita. Na'udzubillah min zalik. Jadi itu sebab kita mengatakan umat Nabi SAW, Alhamdulillah, umat yang diberkati oleh Allah. Tetapi dalam masa yang sama,
Kalau kita melakukan apa yang mereka melakukan, juga yang kita akan dikenakan apa yang dikenakan ke atas mereka. Jadi kita mempersoalkan diri kita sekarang, kita ada buat perjanjian dengan Allah ke tidak ada perjanjian? Kita ni sekarang ada perjanjian dengan Allah Subhanahu Wa Taala ke tidak ada perjanjian? Bagaimana kita nak faham perkara ini? Kalau kita mengatakan kita ada perjanjian dengan Allah Subhanahu Wa Taala, apakah perjanjian itu? Apakah perjanjian tersebut? Kalau kita ada perjanjian dengan Allah Subhanahu Wa Taala, penting kita mengetahui apakah perjanjian itu. Sama macam kita ada perjanjian dengan kawan kita. Kalau kita ada perjanjian dengan kawan kita, kita mesti tahu yang kita ada perjanjian. Kalau kita berjanji dengan dia, kita akan jumpa dia misalan lagi 3 hari di tempat ini, di masa ini. Tapi lepas tu kita tak tahu yang kita ada perjanjian dengan dia. Kesian dia. Dia tunggu, tak ada orang datang. Jadi biasa kalau orang melakukan perjanjian, sekurang-kurangnya dia mesti mengetahui yang dia ada perjanjian. Perkara yang kedua adalah dia melaksanakan perjanjian itu. Tetapi bagaimana kalau satu orang misalnya dia ada perjanjian tapi dia tidak tahu yang dia ada perjanjian? Dan apabila dia tidak tahu yang dia ada perjanjian, dia pun tidak tahu bagaimana dia nak melakukan apa yang dijanjikan. Sebab dia pun tak mengetahui yang apa yang dia telah berjanji. Boleh faham insyaAllah ya? Jadi soalannya sekarang adalah apakah perjanjian kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Ada siapa-siapa nak volunteer menjawab kemusykilan ini? Ya? Ya, perjanjian kita adalah pertama sekali beriman kepada Allah. Perkara yang kedua adalah beriman kepada Nabi Muhammad SAW dan melaksanakan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Ini adalah perjanjian. Bagaimana kita nak faham yang kita telah melakukan perjanjian dengan Allah? Kita melakukan perjanjian dengan Allah Subhanahu Wa Taala apabila kita mengucapkan kalimah syahadah. Jadi bila kita mengucapkan kalimah syahadah ini adalah perjanjian. Dia kontrak. Macam kontrak hari ini bila kita melakukan jual beli ini, misalnya kalau orang mengatakan saya beli ataupun saya jual, kita ada perjanjian kan? Apabila seseorang itu mengucapkan kalimah syahadah, dia telah mengadakan satu perjanjian dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab bila kita mengatakan asyhadu alla ilaha illallah, apa maksudnya? Saya bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah. Bila kita mengatakan wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, saya bersaksi bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita bersaksi tidak ada Tuhan melainkan Allah dan kita bersaksi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah, dia mendatangkan hukum ahkam yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya diwajibkan kita mengamalkan perkara-perkara yang di bawah kalimah ini. Jadi apabila seseorang itu menjadi Muslim, maka wajib dia salat. Sebab keimanannya kepada Allah mewajibkannya salat. Ada kait mengait. Keimanannya kepada Allah mewajibkannya puasa pada bulan Ramadan. Keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan dia mengeluarkan zakat. Keimanannya kepada Allah mewajibkannya yang dia melakukan haji apabila dia ada kemampuan. Keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala wajib yang dia memberikan nafkah kepada isterinya. Keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala wajib yang seorang menutup auratnya berdasarkan apa yang diperintahkan oleh Allah. Jadi itu cara kita faham. Ini semua balik kepada keimanan kita kepada Allah. Yang ni kenapa yang ni kita salat, kenapa yang ni kita bila seseorang meninggal dunia kita mengikut dari hukum faraid, satu orang meninggal dunia kita melaksanakan salat janazah, apa sebabnya? Ini semua ini balik ini kepada iman, kepada kalimah syahadah. Jadi kalimah syahadah ini adalah mitsaq, perjanjian. Bani Israel dilaknati oleh Allah sebab mereka melakukan perjanjian ini tetapi mereka mengkufuri, dilaknati. Maka ini adalah amaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sama juga dengan kita semua. Sebab kita semua ada perjanjian. Seperti mana Bani Israel umat dahulu ada perjanjian dengan Allah, kita juga ada perjanjian dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Umat dahulu diberikan Taurat, kita diberikan Quran. Jadi kita ada tanggungjawab yang besar. Tanggungjawab yang besar kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah giliran kita.
Bagaimana dengan iman kita dan bagaimana dengan amalan kita. Kita berdoa mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan menjaga kita daripada segala jenis kekufuran dan kefasikan. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan fabima naqdihim mitsaqahum wa kufrihim biayatillah, dan disebabkan kekufuran mereka, yakni pertama sekali mereka melanggari janji mereka dengan Allah. Kedua, disebabkan kekufuran mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala dan ayat-ayatnya dan hukum ahkamnya. Wa qatlihimul anbiya. Masalah yang besar yang telah mereka melakukan adalah mereka membunuh para anbiya. Allah menghantarkan nabi-nabi kepada mereka dalam mereka tidak beriman, melanggar perintah Allah. Nabi pun dia bunuh dengan nabi-nabi sekali yang ini tak selamat. Nabi pun dibunuh yang ini oleh mereka, dan bukan satu nabi, bukan dua nabi, tapi banyak nabi dibunuh yang ini oleh yang ini Bani Israel. Itu sebab pembunuhan bagi mereka biasa saja. Kalau nabi dia boleh bunuh, cuba bayangkan, nabi yang maksum yang ini dia boleh bunuh, apa lagi yang ini orang biasa. Kita lihat apa yang berlaku ini dekat Palestin sekarang. Tiap-tiap hari yang ini orang Palestin dibunuh. Yang ini bagi mereka biasa, tidak ada masalah bagi mereka. Itu adalah perkara yang ringan. Sebab pembunuhan ini, seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quran, kalau para anbiya yang ini mereka boleh bunuh, apa lagi manusia yang bukan dari bangsa mereka dan bukan yang mengikuti agama mereka. Sedangkan Nabi yang diutuskan Bani Israel sendiri, Bani Israel. Jadi Al-Quran menerangkan kepada kita sikap ini kaum ini. Jadi disebabkan yang ini mereka membunuh ini para anbiya bi ghairi haq, tanpa yang ini hak. Wa qaulihim qulubuna ghulf. Mereka membunuh ini para anbiya, dan selepas itu mereka mengatakan hati kami ini keras. Ada tutup, sudah tertutup. Ghulf. Dalam bahasa Arab ini ghulf ini maksudnya tertutup. Itu sebab dalam bahasa Arab ghilaf maksudnya cover. Yang ni apa maksudnya hati tertutup? Maksudnya dah tak boleh hidayah lagi, dah tak boleh lagi. Mereka mengatakan hati kami sudah tertutup dah, kami dah tak boleh lagi, dah tak boleh beriman lagi. Ini menunjukkan apa? Kedegilan yang sangat luar biasa. Seperti satu orang misalnya kita nak dakwah dia, kita mengatakan berimanlah kepada Allah, beriman kepada Nabi SAW. Dia mengatakan saya dah tak boleh beriman lagi sebab hati saya dah tutup. Pernah tak kita jumpa orang macam ini? Apa maksudnya? Yang ini dia nak terangkan kepada kita, walau macam mana kita nak dakwah kepadanya sekalipun, walau macam mana kita mendatangkan mukjizat ataupun karamat dan sebagainya, mereka tetap tidak akan beriman. Yang ini mereka pula membuat janji pula atas diri mereka yang mereka tidak akan beriman. Ini menunjukkan kekerasan yang ini hati, kekerasan yang ini hati, yang ini manusia ini seperti ini. Itu sebab tidak ramai di antara mereka yang beriman kepada Allah sampai hari ini. Daripada zaman Nabi SAW sampai hari ini, tidak ramai daripada mereka yang beriman. Walaupun mereka melihat yang bukti yang nyata. Mereka lihat Nabi SAW pun tak beriman. Nabi di depan mata mereka pun tidak menjadikan mereka beriman. Sedangkan mereka bila lihat Nabi SAW, mereka tahu itu Nabi SAW. Ini adalah Rasul yang disebut dalam Taurah. Tahu pula. Tapi mereka mengatakan qulubuna ghulf. Hati kami dah tak boleh lagi. Walaupun ini kebenaran, tapi kami dah tak boleh lagi. Jadi mereka menyusahkan diri mereka sendiri ke tidak? Mereka yang menyebabkan dari masalah ini ke atas diri mereka, maka Allah menutupkan hati mereka. Yani Allah menutup hati mereka sebagai apa? Adab. Disebabkan mereka yang tidak mau hidayah, maka Allah menutupkan hati mereka. Boleh kita faham insya-Allah? Ada sebagian manusia Allah menutupkan hati mereka, maksudnya susah mereka nak beriman. Tetapi kenapa? Sebab mereka yang tidak mau beriman, maka Allah menutup hati mereka. Jadi menutup hati ini adalah daripada punishment, daripada dia punya apa? Dia punya hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala.
Bal taba Allahu 'alaiha bikufrihim. Allah yakni menutup yakni hati mereka disebabkan kekufuran mereka. Fala yu'minuna illa qalila. Dan mereka tidak beriman yakni melainkan sedikit di kalangan mereka. Jadi ini adalah kisah daripada kisah-kisah yang ada yakni pada Bani Israel, yang wujud pada mereka pada zaman dahulu dan juga pada zaman sekarang. Jadi apa yang kita lihat di zaman sekarang, seperti mana kita lihat Al-Quran yang mengatakan ini, hari ini kita lihat, ini adalah mukjizat Al-Quran. Sifat-sifat ini yang masih wujud. Tetapi ia adalah pengajaran bagi kita, umat Nabi SAW, supaya kita tidak terjebak dalam masalah ini. Sebab yakni laknat ini Allah Subhanahu Wa Taala di dunia dan akhirat dikenakan bagi mereka yang melanggar perintah-perintah Allah dan mengkufurinya dan melakukan perkara-perkara yang menyebabkan azab. Sekarang kita pergi kepada ayat ini yang seterusnya. Ayat yang seterusnya sambungan daripada ayat yang sebelumnya. Ayat yang seterusnya pula membicarakan tentang Nabi Isa AS. Kita lihat di dalam Al-Quran, Allah menceritakan kita misalnya Nabi Musa AS dengan Bani Israel. Jadi kisah yang ini mereka di Mesir di bawah jajahan Firaun. Selepas itu diselamatkan. Mereka pergi ke Madian, sesat 40 tahun sebab ini tidak beriman kepada Allah. Dan selepas itu yang ini nak masuk Baitul Maqdis, mereka mengatakan kami tak mau perang dan kami tidak mau berjihad. Dia mengatakan kepada Nabi Musa AS, kau dengan Tuhan kau pergi 2 orang pergi berjihad, kami nak duduk di sini. Kisah-kisah yang macam seperti ini kan kita dengar. Dilarangkan mereka pancing pada hari Sabtu, mereka pancing. Lepas sudah lihat yang ini mukjizat, mereka kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam-macam peristiwa yang berlaku kepada mereka. Jadi selepas Nabi Musa AS datang ini para anbiya ini yang lain, maka tiap-tiap kali Allah menghantarkan Nabi, mereka tetap yakni mengkufurinya. Tiap-tiap kali datang yakni seorang Nabi, sebahagian daripada mereka membunuhnya dan sebahagian daripada mereka mengkufurinya. Jadi Nabi demi Nabi Allah Subhanahu Wa Taala menghantarkan yakni kepada Bani Israel. Ni Imran this is the mouse punya phone. We need to use another phone because somebody is calling. But for today teruskan ya. Jadi kita lihat kisahnya adalah tiap-tiap kali Allah Subhanahu Wa Taala menghantar yakni nabi dan rasul, itu yang berlaku sehingga datang Nabi Isa AS. Jadi di antara Nabi Musa AS dengan Nabi Isa AS ini banyak nabi yang dia hantar. Itu yang Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan mereka membunuh sebahagian daripadanya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala apabila menghantar Nabi Isa AS, Allah nak menguji mereka. Menguji lagi ini Bani Israel. Apakah ujian? Seorang Nabi yang ini datang daripada seorang wanita yang tak pernah berkahwin. Wanita yang tidak pernah yang ini berkahwin, yang dikenali sebagai wanita yang salihah. Maka Allah menguji mereka. Datang yang ini bayi ini, dan mereka mula menuduh Maryam yang ini melakukan zina. Dan dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, mukjizat Nabi Isa AS, dia berbual apabila dia dalam keadaan bayi. Dia mengatakan inni Abdullah atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam akun jabbaran 'asiyya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'atsu hayya. Dzalika Isa ibn Maryam. Itu dia mengatakan.
Bayi cakap, "Inni Abdullah." Dia mengatakan, "Aku adalah hamba Allah, wa ataniyal kitab." Dan Allah akan memberikan aku kitab. Ni bayi baru lahir. Dia mengatakan kepada jamaah ini, Yahudi ni, dia mengatakan, "Sesungguhnya aku adalah hamba Allah." Sebab mereka menuduh Maryam melakukan zina. Mengatakan, "Ya Maryam, daripada mana kau dapat anak ini? Kat mana kau telah pergi?" Macam-macam soalan ditanyakan ini kepada Maryam. Fa asyarat ilai. Maryam menunjukkan kepada Nabi saya ni, maksud tanyalah bayi ni, jangan kacau aku. Jadi bayi ni pun mula mengatakan, "Aku adalah hamba Allah dan aku akan diberikan kitab. Dan Allah akan menjadikan aku seorang Nabi. Dan Allah akan memberikan aku barakah di mana saja aku berada. Maka sejahtera kepada hari aku dilahirkan dan hari yang aku meninggal dan hari yang aku dibangkitkan." Itu pun mereka tidak beriman. Sedangkan mereka mengetahui ini adalah seorang Nabi. Bagaimana budak kecil boleh berbual? Tentu sekali ini adalah mukjizat. Jadi mereka pun nak bunuh Nabi Isa AS lagi sekali. Lepas itu Nabi Isa AS hidup ini pada zaman ada Nabi Zakaria AS. Sebab kalau kita lihat kisahnya, apabila Maryam AS ini sebelum dilahirkan, Maryam ini beliau dilahirkan dalam keadaan yatim. Jadi soalannya, siapa nak jaga budak perempuan ini? Jadi Nabi Zakaria AS, Allah menceritakan kisahnya, dia mengumpulkan saudara maranya, semua yang ni campak pena dekat dalam dekat dalam air. Pena siapa yang ni yang timbul, dia yang akan menjaga ini Maryam. Akhirnya kena kepada Nabi Zakaria AS. Jadi Nabi Zakaria AS menjaga Maryam, dan Nabi Zakaria ada seorang anak namanya Yahya. Dan Yahya ini juga seorang Nabi, Masya Allah, dan Rasul. Dan itu kisah dalam surah Maryam kan. Pada awal surah Maryam, kisah Nabi Zakaria. Apa kisahnya? Kisahnya dia tak dapat anak, itu ceritanya. Dia mengatakan, "Ya Allah, rambut aku dah uban dah." Yang ni maksudnya semua dah uban dah. Dan isteri aku mandul. Tapi berikanlah kami anak, supaya yang ini dia dapat meneruskan apa? Bukan macam hari ni orang mengatakan meneruskan apa? Dapat menguruskan harta aku selepas ini aku meninggal selepas aku meninggal dunia. Tetapi untuk meneruskan apa? Meneruskan dakwah, sebab dia seorang nabi. Meneruskan nubuwah, kenabian. Jadi berikan aku anak yang nabi, supaya dapat meneruskan ini dakwah ini, kenabian ini kepada kaum. Itu doa Nabi Zakaria AS. Akhirnya Allah memberikan kepadanya Yahya. Dan Nabi Yahya AS, Allah mengatakan, kami menamakannya Yahya. Nama Yahya ini nama yang diberikan oleh Allah. Lain macam sikit ya. Jadi apabila datangnya Nabi Yahya AS, maka Nabi Yahya ini Allah memberikan kepadanya beberapa kelebihan. Yakni dia seorang nabi dan maksum, dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada melakukan dosa, dan dia mempunyai akhlak ini yang mulia. Maka dihantar yang ini kepada Bani Israel. Dalam masa yang sama lahir Nabi Isa AS. Dari Nabi Isa dengan Nabi Yahya umur mereka tidak jauh. Jadi dalam satu masa ada beberapa nabi ini dalam kaum ini, dan semua dekat Baitul Maqdis, dekat daerah Baitul Maqdis. Jadi mereka menjalankan dakwah ini kepada Bani Israel, tetapi Bani Israel ini, orang Yahudi ini, tidak mengikuti. Mereka tidak mengikuti Nabi Zakaria AS, tidak mengikuti Nabi Yahya AS, tidak mengikuti Nabi Yahya AS. Semua yang dia tak ikut. Jadi mereka membunuh Nabi Zakaria. Itu ceritanya. Sebab apabila datang tiap-tiap Nabi ini dapat wahyu daripada Allah. Nabi akan menerangkan kepada mereka apa salah yang mereka telah buat. Jadi mereka tak boleh terima. Zaman itu mereka sudah menghalalkan riba. Maka datang Nabi Isa AS mengatakan, ini bukan dalam Taurat. Asal yang di Taurat ini mengharamkan ini. Bagaimana kamu menghalalkan?
Jadi mereka ada masalah. Yang ini ibarat ini orang ini dah expose kita pula. Kita nak kena lakukan sesuatu. Macam zaman sekarang kan, kalau sekiranya satu orang ini diancam kerajaannya, dia ada melakukan benda-benda yang salah, tapi datang satu orang mengetahui segala-galanya dan mengatakan kamu telah melakukan ini dan itu dan itu dan itu. Oh, mereka akan takut kan? Mereka akan merasakan mereka kedudukan akan terancam. Jadi mereka bunuh Nabi Zakaria alaihissalam. Nabi Zakaria alaihissalam ini dibunuh dengan keadaan yang sangat brutal sekali. Kalau zaman sekarang kita panggil apa? Brutal. Kenapa? Sebab mereka gergaji badannya belah dua. Macam ibarat ini zaman sekarang kita ambil apa ini apa yang potong apa? Pokok apa dipanggil tu? Yang potong pokok yang apa saw ke apa gitulah. Tapi kalau zaman sekarang pakai elektrik, zaman dahulu mereka gergaji. Jadi kisahnya ini Nabi Zakaria alaihissalam ini dia lari, dikejar ini oleh mereka. Jadi dia masuk ini dekat dalam pokok yang besar. Jadi pokok itu macam ada apa, dalam ada macam ada ruang gitu. Jadi apa mereka buat adalah mereka gergaji. Itu jadi ini kepada Nabi Zakaria alaihissalam. Lepas itu mereka membunuh anaknya Yahya. Pun yang ini tak terlepas juga. Padahal manusia mulia ini Yahya alaihissalam. Allah memujinya dalam Al-Quran. Manusia yang baik seperti itu pun yang ini kena bunuh juga. Apa nak cakap lagi? Lepas itu mereka nak bunuh siapa agak-agaknya? Nabi Isa alaihissalam. Jadi mereka pun Al-Kisahnya membuat fitnah kepada Nabi Isa alaihissalam. Mereka mengatakan Nabi Isa alaihissalam ini melakukan perkara-perkara yang nak menjatuhkan kerajaan Rom di Baitul Maqdis. Sebab Baitul Maqdis itu dalam kawasan siapa? Rom. Jadi akhirnya mereka menjatuhkan hukuman bunuh ini ke atasnya. Jadi mereka nak menangkap Nabi Isa alaihissalam. Tetapi apabila mereka nak menangkap Nabi Isa alaihissalam, sesuatu perkara yang luar biasa berlaku. Nabi Isa alaihissalam ini dikatakan dia masuk yang ini kepada satu tempat, dan tempat itu ada bilik kecil. Jadi dia masuk kepada satu pintu dan kepada pintu yang lain. Jadi dia adalah pintu bilik yang kecil yang ada ini pada satu bangunan. Dalam bahasa Arab kita panggil khawkhah. Khawkhah. Ini ibarat ini kita masuk bangunan, lepas tu ada pintu kecil. Ini kita mengatakan bilik ini yang kecil. Jadi Nabi Isa alaihissalam ini dia masuk ke dalam ini bangunan ini. Lepas itu yang ini ada satu orang melihat. Nabi Isa alaihissalam masuk ke sana. Jadi baginya ini adalah opportunity. Sebab kalau dia yang memberitahukan kepada Rom, dia dapat wang. Macam apa? Macam orang mengatakan barang siapa yang dapat tangkap orang ini, dia akan diberikan apa? Dia akan diberikan ganjarannya. Wanted kan? Macam cerita cowboy kan? Wanted. Muka. Lepas itu 1,000, tak tahu apa benda, $1,000 ke apa. Gambar P. Ramlee pun ada juga tak silap saya tak salah apa, Alibaba bujang lapuk ke apa, ada satu wanted. Tapi Alibaba yang dia pakai cross juga, betul tak? Jadi yang cross tu maksudnya orang tu ada kat dalam, besok kita nak serbu dia. Itu kisahnya. Jadi orang ini pun menyangkakan ini adalah opportunity bagi aku nak jadi kaya lah. Jadi dia pun mengatakan kepada orang di sekitarannya, aku nampak dia telah masuk kat tempat ini. Aku telah nampak dia masuk kat tempat ini. Jadi orang semua, okey, mari kita pergi. Ramai-ramai pergi. Jadi si orang ini, dia orang yang pertama sekali pergi masuk. Dia nak confirm Nabi Isa AS ada kat dalam, kan? Sekali bila dia masuk, dia lihat tak ada, dia pun keluar dan dia nak memberitahukan kepada orang.
Isa AS tak ada. Tapi orang tengok, ini Isa AS. Muka dia pula Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quran, walakin syubbiha lahum. Orang ini tiba-tiba yakni diperlihatkan dia seolah-olah seperti Isa AS. Yakni daripada ujung yakni kepala yakni sampai ni ujung kaki, seolah-olah ini adalah Isa AS. Jadi mereka pun tangkap dia. Tapi dia mengatakan, aku bukan. Tetapi mereka tidak percaya. Sebab ini mukanya dah berubah dah. Betul ke tidak? Jadi mereka pun menangkapnya. Apabila mereka menangkapnya, hukumannya pula adalah crucifixion. Ini adalah hukuman pada kerajaan Rom. Orang kalau kena condemn dekat dalam masyarakat, kalau banyak sangat buat kejahatan, hukuman yang dikenakan ke atas mereka adalah salib. Ini adalah hukuman yang kerajaan Rom pada zaman dahulu. Dia kena salib. Lepas itu 3 hari 3 malam nak kena letak dekat tengah-tengah bandar supaya orang semua lihat sebagai iktibar. Ini apa yang mereka melakukan. Jadi mereka pun salib ini orang ini. Mereka salib ini orang ini sampai dia mati. Jadi orang yang di sekitaran itu menyangkakan ini Isa AS. Tetapi pengikut Nabi Isa AS semua mengetahui ini bukan Nabi Isa AS. Sebab Nabi Isa AS sudah memberitahukan kepada mereka sebelum peristiwa ini, aku akan diangkat. Aku tidak akan dibunuh. Jangan engkau mempercayai apa yang akan berlaku. Jadi Hawariyin ini mereka sudah ini mengetahui. Jadi orang yang disalib itu bukan Nabi Isa AS, orang lain. Tapi sampai hari ini mereka mempercayai yang Nabi Isa AS itulah yang disalib. Tetapi dalam Al-Quran Allah mengatakan wama qataluhu yaqinan. Apabila mereka tangkap orang ini, mereka dalam keadaan syak, adakah ini Isa AS ke bukan Isa AS? Sebab memang dia punya rupa, tetapi tak sama. Dan sikapnya juga tidak sama. Sebab mereka kenal kepada Nabi Isa AS. Nabi Isa AS orangnya Masya Allah Nabi. Tapi bila tangkap ini orang ini, macam lain macam aja orang ni. Ibarat apa? Kalau kita dah kenal satu orang ini misalan, kalau kita dah kenal satu orang ini Masya Allah, orang yang luar biasa dan sebagainya, tiba-tiba yang ini tukar muka, kita boleh tahu tak? Kita pernah disyakan kelakuan ni macam lain macam sikit. Sebab kalau Nabi Isa AS yang ini, dia tidak akan takut mati kan? Kalau seorang Nabi. Tapi orang ini yang ini terus ini kelang kabut. Dia mati-mati mengatakan, aku bukan. Jadi mereka pun ada syak, ini betul ke tak betul ini orang. Maka Allah mengatakan wama qataluhu yaqinan. Apabila mereka bunuh, mereka ada syak, mungkin ini bukan orangnya. Kita dah salah orang. Tapi dah tak boleh buat apa-apa lagi. Jadi itu ialah Al-Kisahnya. Jadi kita sebagai orang Islam, kita tidak boleh mengatakan Nabi Isa telah dibunuh. Boleh tak? Ini sekarang kat YouTube ada satu orang ini diikuti oleh beribu-ribu orang satu dunia. Tiba-tiba dibikin satu ceramah. Ceramah itu adalah Nabi Isa AS dibunuh. La ilaha illallah. Orang boleh percaya pula. Apa nak buat dalam zaman yang difitnah? Dalam ceramah itu dia mengatakan sebenarnya Nabi Isa AS itu yang atas yang disalib itu. Itu adalah Nabi Isa AS. Dia boleh mengatakan sedemikian. Dan saya terperanjat bila saya dengar perkara ini sebab saya pernah jumpa orang ini. Pernah duduk ceramah dia orang dah tua sedikit. Dia pernah datang Singapura. Tapi sekarang dah kena ban. Yang dia duduk di negeri lain, jadi dia mula buat video-video seperti ini. Lepas itu saya lihat komen kat sini, orang Kristian semua komen, yes, very good, yes, you are the right sheikh ke apa tak tahu, you are the best. Semua orang Kristian juga. Sebab bagi mereka ini menunjukkan kita sama dengan orang Islam. Sebab kita mengatakan yang disalib siapa? Jesus kan? Begitu juga sekarang yang ni, satu orang yang ni pakai baju yang ni, seperti yang ni baju yang ni, ulama mengatakan sedemikian. Jadi sekarang orang pun dah keliru sekarang. Ada orang Islam pun percaya juga. Mengatakan, oh rupanya lah Nabi Isa AS yang ni disalib. Jadi hari ini juga kita belenggu dengan, sekali lagi, belenggu yang ni dengan kekeliruan yang seperti ini. Jadi kita nak kena faham, ayat Al-Quran sebenarnya terang sekali. Dan orang ini tidak memahami bahasa Arab, itu ceritanya. Dia tidak memahami bahasa Arab, tapi dia banyak membicarakan tentang tafsir.
Sedangkan dalam Al-Quran Allah mengatakan wama salabuhu wama qataluhu. Allah mengatakan mereka tidak mensalibnya, mereka tidak membunuhnya. Mereka tidak mensalibnya, mereka tidak membunuhnya. Yang disalib bukan Nabi Isa AS, dan Nabi Isa AS belum lagi dibunuh. Barafa'ahullahu ilaihi, Allah mengatakan kami mengangkat Nabi Isa AS. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan dia akan datang akhir zaman. Banyak hadis yang kita ada. Dia belum lagi meninggal dunia dan dia akan kembali. Dan Nabi SAW menerangkan kepada kita di mana dia akan turun. Yang ni akhir zaman, tempat yang dia akan turun pun disebut di mana, dan mana dia akan pergi selepas itu, dan apa dia akan buat, dan di mana dia akan ditanamkan. Nabi Isa AS, kita mengetahui di mana dia akan ditanamkan. Dia akan ditanamkan sebelah Nabi SAW di Madinah. Itu tempat ni maqam Nabi Isa AS nanti. Dia akan turun di mana? Di Damascus, Dimashq. Di tempat yang dikenali sekarang ini Masjid yang ni Bani Umayyah. The Western Minaret. Yang ni tempat apa, minaret yang sebelah barat. Itu tempat dia akan turun kat situ. Itu sebab kita lihat yang ni Syria sekarang, Damascus, kita boleh faham yang ni kenapa yang ni berlaku yang ni kepada Syria. Sebab tempat-tempat yang disebutkan Nabi SAW akan jadi yang ini seperti ini. Sebab ini menunjukkan kita sudah berada yang ini di pintu akhir zaman. Di pintu yang ini peristiwa-peristiwa yang besar yang akan berlaku. Dia bermula di Syam. Jadi apa yang berlaku di Syria dah berapa dah 11 tahun. Betul ke tidak? Dah 11 tahun. Maka 11 tahun adalah masa yang panjang. Jadi peristiwa-peristiwa yang datang ini selepas ini semua yang ini menunjukkan kepada kita dekatnya waktu Nabi Isa AS. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita keselamatan ini, insya-Allah. Sekarang ini kita balik kepada ayat ini. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, wa bikufrihim wa qaulihim ala Maryam buhtanan azima. Dan juga dengan disebabkan kekufuran mereka, yang mereka dilaknati, dan juga disebabkan mereka menaburkan fitnah terhadap Maryam alaihas salam. Apakah fitnah yang mereka mengatakan? Yakni dia telah melakukan zina. Sebab Allah, seperti mana kita mengatakan, Allah menguji mereka dengan menciptakan seorang Nabi tanpa bapa. Tetapi Allah yang ni mendatangkan mukjizat kepada Nabi. Dia dapat berbicara pada waktu kecil. Itu pun mereka tidak percaya. Dan mereka mengatakan Maryam yang ni sebagai melakukan zina, yang ni penzina. Maka Allah Subhanahu Wa Taala melaknati mereka. Sebab ini mereka melontarkan fitnah yang ni terhadap hamba Allah yang salihin. Wa qaulihim inna qatalna al-masih Isa ibn Maryam. Juga yang ni apabila mereka mengatakan kami telah membunuh Isa bin Maryam al-Masih. Yang ni mereka berbangga. Cuba bayangkan. Dia dah bunuh, mereka menyangkakan mereka dah bunuh Nabi Isa AS. Lepas itu dia boleh berbangga lagi. Kami telah membunuh Nabi Isa AS, Rasulullah, utusan Allah, kami telah bunuh. Dia boleh bangga pula. Maka ini adalah maksiat yang besar. Mereka cuba nak membunuh Nabi Isa AS dan berbangga dengan pembunuhan itu. Maka ini semua adalah daripada yang ini sebab mereka yang ini dilaknati yang ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka mengatakan ini sebagai yang ini ejekan. Maksudnya Rasulullah pun kami boleh bunuh. Yang ini seorang Nabi. Lihat dari kehebatan kami. Dia Nabi tapi kita boleh yang ini mampu yang ini melakukan pembunuhan ke atasnya. Sama juga mereka nak membunuh Nabi Muhammad SAW. Apabila Nabi SAW diutuskan, siapa yang ini nak membunuhnya? Begitu juga mereka juga. Di Makkah mereka cuba nak membunuhnya. Di Madinah juga mereka cuba nak membunuhnya. Dan selepas wafat Nabi SAW, mereka cuba nak korek kuburnya. Jadi mereka punya sifat kebencian ini daripada dulu yang hingga ke sekarang. Na'udzubillah min dzalik.
wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Mereka tidak membunuhnya dan mereka tidak mensalibnya. Ini ayat yang tadi saya membicarakan. Mereka tidak membunuhnya, mereka tidak mensalibnya. Akan tetapi seseorang yang diciptakan seperti yang Nabi Isa AS. Jadi mereka yang membunuh orang lain. Allah selamatkan Nabi Isa AS. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi la fi syakkin min. Dan manusia-manusia yang membicarakan tentang kejadian ini dalam keadaan syak. Adakah Nabi Isa AS dibunuh ataupun tidak dibunuh? Adakah Nabi Isa AS dibunuh ataupun tidak dibunuh? Maka sampai hari ini manusia yang ini berbeza-beza yang ini pendapat. Yang bukan Muslim, mereka juga ini berbeza ini pendapat. Sebab ada sebahagian daripada mereka mengatakan dia tidak dibunuh. Sebab mereka pun juga ada riwayat yang mana ada sebahagian daripada pengikutnya berjumpa dengan Nabi Isa AS selepas peristiwa salib. Jadi mereka mengatakan kalau Nabi Isa AS dibunuh, tapi selepas itu dijumpa Hawariyin. Dia memberikan nasihat yang terakhir. Jadi mengatakan bagaimana ini? Maksudnya ini siapa yang dibunuh tadi? Jadi mereka ini dalam keadaan, mereka berada dalam keadaan syak. Sama ada ini benar berlaku ataupun ini tidak benar berlaku, ataupun yang dibunuh itu adalah Nabi Isa AS ke ataupun bukan Nabi Isa AS. Dan juga datang fahaman yang mengatakan Nabi Isa AS adalah seorang Tuhan ataupun anak Tuhan. Ini semua datang selepas. Jadi disebabkan mereka semua dalam keadaan syak berkenaan dengan peristiwa-peristiwa yang berlaku kepada Nabi Isa AS. Ma lahum bihi min ilmin illa tiba'adh dhann. Allah mengatakan mereka tidak ada ilmu, yakni mereka tidak ada keyakinan, kecuali mereka hanya berdasarkan kepada zon sahaja. Apa maksud ini zon? Zon ini dia adalah sangkaan. Keimanan mereka berdasarkan kepada sangkaan. Mungkin begitu, mungkin yakni dia yang disalib, mungkin, tapi bukan berdasarkan kepada keyakinan. Sebab ada riwayat yang lain mengatakan itu bukan Nabi Isa AS, itu orang lain. Tetapi mereka percaya dan kepercayaan mereka berdasarkan kepada kemungkinan. Maka iman berdasarkan kemungkinan tidak diterima. Boleh tak satu orang yang mengatakan misalan mungkin Allah wujud? Mungkin. Keimanannya kepada Allah berdasarkan dengan kemungkinan. Adakah ini orang Muslim? Kalau seorang Muslim ini mengatakan saya beriman ada kemungkinan Allah ini wujud, tapi tak yakin, ada kemungkinan, ini tidak diterima. Iman seperti ini tidak diterima. Iman yang ini mesti berdasarkan dengan keyakinan, bukan berdasarkan dengan syak. Tetapi apabila seseorang itu beriman kepada sesuatu berdasarkan dengan kemungkinan, maka itu bukan keimanan. Dan itu yang berlaku. Itu sebab kita lihat pada awal generasi orang yang ikut kepada Nabi Isa AS, mereka yang beriman kepada Nabi Isa AS, mereka beriman kepada Nabi Isa AS sebagai seorang Nabi dan Rasul. Mereka tidak mengatakan Nabi Isa AS adalah anak Tuhan, sebab Nabi Isa AS tidak mengatakan sedemikian. Jadi Hawariyin, pengikut-pengikutnya yang dikenali sebagai apa? Hawariyin, mereka beriman kepada Nabi Isa AS seperti mana kita beriman kepada Nabi Isa AS, bahawasanya dialah Rasulullah, dialah Rasul yang diutuskan oleh Allah. Dia membawa tauhid, dia memerintahkan manusia beriman kepada Tuhan yang satu. Dan sampai hari ini kita baca kitab-kitab mereka perkara yang sama dalam kitab-kitab mereka. Dalam kitab mereka misalnya kita ada satu pepatah mereka dalam kitab mengatakan apa? My father is greater than I. In dalam Bible, my father is greater than
I. Yang ni bahasa Bible ini mereka menggunakan perkataan Father. Father yang ni maksudnya Tuhan. Dari Nabi Isa AS ini mengatakan Tuhan yang ni lebih hebat daripada aku. Yang ni maksudnya dia bukan Tuhan. Dan Nabi Isa AS juga dalam riwayat mereka mengatakan dia tidak mampu melakukan apa-apa kecuali apa yang diizinkan oleh Tuhan. Sebab dialah Rasulullah, hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada awal generasi ini mereka beriman begitu. Sebab Nabi Isa AS membawa tauhid. Tapi apa yang berlaku selepas itu? Apakah yang telah berlaku yang selepas itu? Datang yang kesesatan. Manusia yang mula menukar kitab-kitab Allah Subhanahu Wa Taala dan menulis daripada pemikiran yang mereka. Selepas yang beratus tahun lepas Nabi Isa AS, datang beberapa orang menulis tentang Nabi Isa AS. Jadi ini adalah tulisan mereka. Jadi mereka mengatakan account. Yang ini historian, dia tulis ini apa yang berlaku. Tapi dia tak jumpa dengan Nabi Isa AS. Ini yang berpuluhan beratus tahun selepas Nabi Isa AS. Jadi apabila yang ini mereka tulis, baru kita akan lihat banyak ini kontradiksi yang berlaku. Sebab satu orang tulis, satu orang tulis, satu orang tulis. Semua yang ini ikut yang ini kepada kefahaman yang ini masing-masing. Jadi banyak ini kontradiksi yang berlaku. Sehingga kan sebahagian daripada mereka mengatakan sebenarnya Nabi Isa AS dia adalah anak Tuhan. Ada pula yang mengatakan sebenarnya Nabi Isa AS dia adalah Tuhan. Jadi keluar mazhab. Ada mazhab ini mengatakan Nabi Isa AS dia anak Tuhan tapi bukan Tuhan. Ada mazhab ini mengatakan tidak. Kami bantah. Nabi Isa AS ini dia yang Tuhan. Dan ada yang lain pula mengatakan astagfirullahalazim, apa dah jadi? Kami tidak beriman kepada ini semua. Kami beriman Nabi Isa AS yang ini sebagai Nabi. Ada sebahagian, ini juga denomination mereka, Christian denomination, dikenali sebagai Unitarian. Jadi mereka beriman yang ini kepada Tuhan. Lepas itu yang dia datang dari satu mazhab, dia mengatakan kami juga sama. Kami tidak mengatakan Nabi Isa adalah Tuhan ataupun anak Tuhan. Jadi apakah Nabi Isa AS mengatakan prophet, utusan. Jadi kita menanyakan kepada mereka, dari siapa Tuhan? Tuhan adalah Tuhan. Siapa nama dia? Kalau kita tanya yang lain, mereka mengatakan God. Tapi who is the name any of this God? Dia mengatakan we got no answer. Tapi ada satu mazhab ini, di antara mereka mengatakan we know his name. What is his name? Dia mengatakan, tahu apa nama? Jadi Tuhan yang di sisi mereka namanya Jehovah. Jadi mereka kata ini nama Tuhan. Jadi Nabi Isa AS bukan Tuhan. Tuhan adalah Jehovah. Jadi dulu saya tak tahu. Saya pernah ceritakan dulu saya kerja dekat Dunlop Street sana. Jadi saya dekat dalam kedai, datang dua wanita kat dalam kedai. Saya ingat mereka datang nak beli barang. Jadi dia kata, hi, good morning, how are you, gini-gini, berbual. Jadi saya ingat orang ini dia nak beli minyak wangi ke apa ke. Sekali dia bilang, can we talk to you? Saya pun tengah free. Pagi-pagi tak ada customer. Jadi saya mengatakan, yes, no problem. So we want to talk to you about religion. Is it okay? Jadi saya mengatakan, okay. Please, saya cakap. Tapi dalam hati saya suspek ini takkan orang Islam kan? Sebab dia punya pakaian dah macam yalah pakaian biasa gitu. Saya masih ingat dia orang pakai t-shirt. Lepas itu dia macam pakai apa, macam tak skirt lah, tapi skirt yang panjang gitulah. Lepas itu ada satu orang, tak salah saya daripada Filipino ke daripada mana, telo lain sikit. Tapi yang perempuan ni saya rasa dia Singaporean Chinese lah, orang Cina. Tetapi dalam segi adab mereka, saya Masya Allah ini, dalam segi mereka punya approach, memang mereka ni sopan santun, dia punya bahasa dia semua bagus lah maksudnya. Jadi kita nak tolak pun kita rasa macam tak sedap hati lah maksudnya. Jadi mereka pun berbual dengan saya tentang fahaman mereka.
Jadi mereka mengatakan we have to believe in God. Gini kan. Lepas itu Jesus Christ gini. Jadi saya pun ingat, oh ini orang ini beriman Nabi Isa AS yang ini Tuhan ke ataupun anak Tuhan. Jadi saya menanyakan mereka soalan. Saya menanyakan, how can you say that Jesus ini is a God ataupun Son of God gitu kan. Sekali we don't say that. Jadi saya pun macam tertanya diri saya, ini betul tak betul ni? Ini apa punya orang ini datang? Sebab setahu saya itu yang fahaman mereka. Sekali berbual kisahnya, lepas itu baru mereka mengatakan, we are the Jehovah Witness. Jehovah Witness. We believe in Jehovah. Itu dia cerita dia ya. Begitulah. Jadi kisahnya. Tapi dulu yang ni mereka dakwah orang Islam. Lepas itu dia keluarkan Bible, dia baca depan saya. Dia baca. Terus dia berhenti, dia tak syarah. Sekali saya cakap dengan dia, I have another question. Saya bilang, who wrote the Bible? So dia baca Bible, who wrote the Bible? Dia mengatakan God. Jadi saya pun mengatakan, but there are historians who wrote in the Bible. Do you know about the history? About the people who wrote the Bible? Oh yes, people who wrote the Bible. Dia namakan a few names. Jadi saya pun mengatakan, these people came after Jesus kan? After he left in this world. So they are the ones who wrote. Are they prophets? Bilang no, they are not prophets. So how can you be sure? Bagaimana awak dapat keyakinan kitab ini yang ditulis oleh manusia yang biasa, yang bukan Nabi dan bukan Rasul, dia mendakwa ini adalah daripada Tuhan. Bagaimana yang awak ada keyakinan ini daripada Tuhan? Jadi dia pun mengatakan kepada saya, no, these people are inspired. Jadi saya pun mengatakan, what are the conditions of inspiration? Ya Allah, dia dah tengok dengan apa yang si Filipino ni kan. Macam dalam hati saya ingat, oh, macam lebih baik kita jalan dari sini Lepas tu dia cakap, anyone can be inspired. Anyone. Jadi saya mengatakan kepada dia, even person like me can be inspired. Yes, dia cakap. Jadi pun saya cakap, jadi if I were to tell you that I receive inspiration only from God, will you believe me? Well, no. Jadi berbual macam gitulah. Jadi saya pun tanya, why? I also can be inspired. Jadi cerita dia macam gitu. Akhirnya mereka pun tak dapat jawapan. Lepas itu bila dia sedang mengatakan yes, yang Filipino tak agree dengan dia. Dia kata, how can you say yes? No, actually no. Jadi dia dengan dia pula. Ada ini, no, you shut up. Sebab dia punya leader dia, saya tahu dia punya leader yang start tu dia punya leader. Lepas itu yang Filipino ni mungkin dia punya khadam ke apa tak tahu. Macam ikut dia. Tapi sekarang dia dengan dia dah tak agree. Nampak tak? Jadi saya pun tanya lagi. Lepas tu dia bilang, can we come another time and see? I say yes, I'll be here from Monday to Friday at this time. So anytime when you can come. Okay, thank you very much. Apa dia? Tak lagi. Tak datang lagi. Tapi kalau saya jumpa dengan mereka, kalau let's say ini, saya suka berbual dengan mereka. Lebih-lebih lagi kalau yang berfahaman Trinity, lagi senang. Trinity. Sebab kita tanya dia, who is God? Tak boleh jawab. Sebab mereka beriman apa? Mereka beriman apa? Tuhan 3 dalam 1. Ya. Ya saya? Ya. Jehovah. Ya, dia bahasa, kalau tak silap saya, dia bahasa asal ini apa tu, Aramik. Sebab kita nak kena faham, Nabi Isa AS ini bahasa dia adalah Aramik. Dan bahasa ini tak ada orang berbual kat dunia ni sekarang. Cuma satu kampung kat Syria. Ada satu kampung dekat Syria atas gunung masih berbual bahasa ini. Dia adalah bahasa dia daripada Greek. Dia mixture Judaism Hebrew dengan Greek. Begitulah dia punya cerita dia. Jadi dia bahasa Aramik. Jadi dia bukan bahasa Yahudi pun.
Dia bukan bahasa Yahudi, tetapi dia adalah offset daripada bahasa Yahudi. Jadi zamannya orang berbual bahasa ini. Ini adalah bahasa Aramik. Kalau dalam bahasa Melayu kita panggil bahasa Suryani. Pernah dengar perkataan ini? Suryani. Suryani daripada Suria. Saya rasa asal daripada perkataan Suria. Suria di Syria. Daripada Syam. BBC ada buat satu dokumentari. Tak salah saya minggu lepas saya ada cakap kan. BBC ada buat satu dokumentari tentang kampung ini. Kat YouTube ada. Mereka pergi kepada, tak salah dia punya title The Village Who Spoke the Language of Jesus, gitulah dia punya title. The Village Who Spoke the Language of Jesus. Jadi mereka hantar orang pergi duduk 1-2 hari interview dengan orang-orang kat sana. Jadi dia satu kampung. Kita boleh lihat dekat YouTube ada. Boleh lepas ni boleh tengok insya-Allah. Jadi ada orang Islam juga kat dalam kampung itu yang berbual bahasa Aramik. Dan mereka berbangga, mereka mengatakan we are the only people in the world who spoke the language of Jesus. Jadi asal bahasanya begitu. Jadi wallahu alam, saya rasa ini perkataan Jehovah ini asal daripada bahasa itu ataupun bahasa Latin, saya tak tahu. Ya saya? Jehovah balik ini kepada nama Tuhan ya. Ya. Bahasa Suryani, kalau bahasa Suryani perkataan Allah adalah Allah, sama. Dalam Yahudi dia panggil Elohim. Jadi kita lihat ini ada banyak ini persamaan. Kalau kita balik ini kepada asal bahasa, dia punya nama yang ni dekat ini kepada nama Allah. Wallahu a'lam bishawab. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini ya. Ya saya. Ya. Ya. Maryam AS yang ni dia mengetahui itu bukan anak dia. Yang disalib itu bukan anak dia. Tidak, Maryam tidak dibunuh. Maryam hidup sampai usia yang biasa. Lepas itu dia meninggal dunia. Dan kuburnya masih ada lagi dekat Mount Olives. Kalau kita pergi sana ada makam dia. Yang ni tempat dia ditanam. Tapi sekarang dari gereja lah. Ada jemaah tak silap saya masuk juga nak tengok ke apa gitu kan. Dan saya pergi Mount Olives. Mount Olives ini dia adalah tempat, dia Bukit Zaitun tau. Orang yang kalau pergi ikut travel, kalau pergi Baitul Maqdis akan pergi tempat ini. Dia panggil the place of ascension. Jadi kat sana ada telapak Nabi Isa AS. Dia macam bangunan gitu. Kita masuk bangunannya, dia bilik kecil. Saya tak tahu sama ada ini betul asli punya yang zaman Nabi Isa AS ni bilik, tapi memang macam tadi saya mengatakan, kita masuk dia macam ada satu bilik gitu. Lepas itu dekat situ ada satu telapak. Dikatakan ini adalah telapak Nabi Isa AS sebelum dia naik ke langit. Yang dia pijak situ. Pam. Dan malaikat yang mengangkatnya. Dia panggil the hall hall of ascension ke apa? Perkataan ascension. The ascension hall. Tempat ini terbuka, siapa-siapa saja boleh masuk. Jadi yang masuk orang Yahudi masuk, yang Yahudi tak masuk lah saya rasa. Tapi yang masuk banyak Kristian. Bila saya pergi sana, orang Kristian banyak daripada Europe. Diorang masuk, diorang nak tengok, diorang pusing dan sebagainya. Lepas itu kita ada lagi satu tempat di Mount Zion. Mount Zion ini tempat the Last Supper. Ini adalah tempat yang mana Nabi Isa AS berkumpul dengan Hawariyin. Sebelum ini dia diangkat, dia adakan macam makanan gitu. Dan tempat Last Supper saya dapat tahu rupanya dia dalam masjid. Tempat itu masjid. Sekarang masjid. Tetapi orang Yahudi yang ni sudah ambil dari masjid itu dan jadikan museum. Ini pun tempat ini ramai orang yang ni pergi. Tapi kalau kita masuk tak ada apa-apa ini. Kita masuk bilik kosong. Tak ada meja, tak ada apa. Jadi katakan ini adalah tempat, itu adalah tempat ini Last Supper. Ini yang kita lihat ini kalau kat internet dia punya drawing dia kan. Leonardo Da Vinci punya punya painting tu. Ada 12 sini Hawariyin. Pengikut Nabi Isa AS dengan Nabi Isa ini kat tengah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.